Assalamualaikum guys and welcome back to Hello Anfa. Bagaimana caranya untuk kita menggunakan Boost PayLater? Maksudnya PayLater, korang Boost tolong bayarkan dulu untuk korang dan korang akan bayar pada Boost lah pada scan-scan waktu. Let's go. Pertama sekali kita buka dulu apps Boost. Bagi yang belum ada apps Boost, korang boleh download dulu apps Boost dan masukkan kod ini, okey. Korang masukkan yang ni MOH2GH8C. Saya dapatlah sikit duit. Okey. Kemudian pergi dekat bahagian home. Okey. Kemudian tekan Boost Pay Later. Dia akan minta kita update dulu personal detail. Okey. Kemudian verify your identity. Semua saya dah settle. We need to collect some basic detail from you as required by bank negara. Add details now. Okey. Dekat bahagian sini, kita masukkan kita punya additional information. Masukkan kita punya occupation dan industry. Dah confirm, tekan submit. Okay guys, dah settle. Alhamdulillah, semua dia dah tick kat bahagian situ. Tekan continue. Kemudian kita pergi balik kat bahagian home. Tekan Boost Pay Later. Dan untuk Boost Pay Later ni, tak semua bill kita boleh guna untuk bayar kemudian untuk pay later. Jadi ada certain bill ataupun prepaid top up je yang boleh menggunakan pay later. Okay. Dah confirm, tekan apply now. Okay, korang boleh baca ada dulu dia punya features dia. Dah confirm, tekan apply now. Korang boleh baca dulu dia punya detail maklumat. Kalau salah mungkin korang boleh betulkan. Kalau dah confirm betul, tekan I confirm, agree and confirm. Kemudian masukkan kita punya detail alamat. Tekan continue. Masukkan kita punya provide additional info tentang employment status dan sama ada kita dah kahwin ataupun belum. Dah confirm, tekan check eligibility. Select your bank. Masukkan bank kita lah, sama ada kita tengoklah kita guna bank apa, CIMB ke Maybank ke kan. Okay, dia bagi tahu sini RM seringgit will be deduct from the bank untuk validity checking. Dia akan deduct seringgit je lah, sekali je dia akan deduct. So korang jangan terkejut lah kalau tiba-tiba korang tengok dalam account tiba-tiba tolak seringgit kan. Itu dia punya charge lah untuk dia check. Dah confirm, tekan continue to FPX verification. Okay, dekat bahagian sini korang login dululah username dengan password semua. Okay, dah settle guys. So untuk pay later spending limit RM700. Saya tak pasti benda ni bergantung kepada gaji korang ke atau tak pastilah kan. Tapi saya punya adalah RM700. Dah boleh gunalah dengan pangkah. Sekali lagi kita pergi dekat bahagian home Boost, tekan Boost Pay Later. Okay, dia bagi tahu sini siap-siap kita punya overall credit balance RM700. Kita tak ada lagi, saya tak ada guna apa-apa lagi. Jom kita try bayar bil elektrik menggunakan Boost Pay Later. Okay, macam ni saya try nak bayar untuk bil TNB rumah. Saya try RM50 dulu. Tekan next. Okay, sekarang ni dia dah keluar dekat bahagian bawah tu Boost Pay Later. Kalau perasan saya punya account ni adalah RM7.82 je. So obviously memang tak cukup lah nak bayar bil elektrik ni RM50 kan. Sebelum ni tak ada tau button Boost Pay Later ni. Dia ada pay RM50 je. Sekarang dah ada Boost Pay Later. Tekan Boost Pay Later. Dah confirm, tekan tick accept. Okay. Kemudian dia bagi tahu sinilah rumusan yang berapa kita nak bayar. Dia bagi tahu sini pay in 30 hari, total payment RM50, wakalah fee RM5. Wakalah fee ataupun dipanggil sebagai wakil adalah bayaran yang dikenakan oleh pengendali takaful sebagai yuran ataupun upah dalam menguruskan perniagaan takaful. Jadi macam ni dia kenakan apa ni, wakalah fee sebanyak RM5. Dia macam ni service fee lah. Service fee dia dalam RM5 dan total payment RM55. Kalau korang dah confirm, korang boleh tekan use pin dan buatlah pembayaran macam biasa. Itu sahaja guys. Okey, dekat bahagian sini kalau kita perasan ada dia beritahu sini boleh bayar by installment ataupun bayar dalam masa 30 hari. Untuk bayar dalam masa 30 hari ni, dia punya limit hanyalah RM140 sahaja. Let's say kalau saya nak bayar bills elektrik yang bernilai RM160 ni kan, lebih daripada 140, dia takkan dapat lah. Saya tak boleh bayar guna Boost Pay Later, tak boleh. Kalau saya adjust ini 140, tekan next, baru boleh guna Boost Pay Later. Minimum untuk gunakan Pay Later ni adalah RM10. RM10 pun orang akan dikenakan fee sebanyak RM5 guys. Saya try bayar RM100, tekan next. Kemudian tekan Boost Pay Later. Dia bagi tahu sini wakalah fee RM5.
So total yang saya kena bayar RM100 sekali lagi. Saya tak galakkan untuk orang menggunakan boost pay later ni, melainkan terdesak guys, melainkan terdesak baru pakai. Kalau tak terdesak, bayar je macam biasa. Okay, so tak apa, saya tunjuk je dulu untuk just kita punya sharing. Okay, sharing kali ni dah confirm semua, tekan ikutlah korang nak guna Uspin ke Face ID ke kan. Successful. Jadi kalau korang tengok dekat sini, korang boleh scroll ke bawah, korang pergi dekat bahagian Your Financing ni kan. Klik Your Financing, klik yang arrow ke belah kanan tu, dia akan tunjuk ke bawah. Kemudian dekat bahagian sini, klik lagi dekat bahagian arrow ke kanan tu. Okay, dia bagi tahu sini RM100, payment wakalah fee RM5, total payment due RM105. Dia akan tolak pada 10 Februari 2023. Dia bagi tahu sini, nampak ni, due amount RM105, schedule payment RM105. So dalam masa 30 hari dia akan deduct lah. Saya kena make sure pada 10 Februari ni saya ada duit RM105 dalam akaun boost untuk dia deduct. Itu sahaja guys. Sekali lagi saya nasihatkan, selagi boleh jangan guna boost pay later, gunalah pembayaran bil macam biasa. Okay, sebabnya dia ada extra charge fee. Okay, melainkan kalau korang dah memang terdesak sangat nak kena bayar, kalau tak bayar potong bil elektrik ke apa kan. Okay lah, boleh lah. Tapi selagi boleh jangan gunalah. Okay, jadi itu sahaja guys video untuk kali ini. Kiranya korang rasa video ni bermanfaat, jangan lupa untuk like, komen dan subscribe channel Hello Anfa. Dan jumpa pada next video. Assalamualaikum. Ciao. Bye.